Baiklah, khabar dari Sarawak hari ini akan berkongsikan mengenai berita peletakan jawatan Datuk Seri Wong Soon Koh. Presiden Parti Sarawak Bersatu, PSB, itu serahkan kepada Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg untuk pilih penggantinya sebagai anggota Kabinet. Beliau sebelum ini memegang portfolio Menteri Kewangan Kedua dan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan E-Dagang. That one, I leave it to Ketua Menteri to review, to say. Yeah, he will decide, okay? Tanpa mendedahkan itu, parti perbincangan bersama Abang Johari, kata Soon Koh, pihak komited berjuang untuk rakyat dan negeri Sarawak walaupun berbeza parti politik. Although we now have some political differences, we are still friends. Not just friends, very good friends. And we will continue to work hard. I, as the president of PSB, Parti Sarawak Bersatu, will do everything to help our Ketua Menteri Datuk Patinggi to work hard for the people of Sarawak and for the state of Sarawak. Pada Senin lalu, Soon Koh mengumumkan akan letak jawatan sebagai anggota Kabinet Sarawak. Selain itu, Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak Khairuddin Dirahman menasihatkan penghuni supaya menyelenggara sistem pendawaian di kediaman. Katanya, faktor keselamatan tidak harus disamakan nilai wang kerana ia adalah perkara berbeza. Masyarakat perlu ambil berat tentang perkara tersebut bagi mengelakkan sembarang kejadian tidak diingini berlaku. Kata Khairuddin, sistem pendawaian rumah lama perlu diganti baru untuk memastikan ia berfungsi dengan selamat. Tidak ada satu barang yang dipasang last forever. Tidak ada. Maknanya perlu dibuat satu penyelenggaraan. Contohnya kalau berlakunya, contohlah, berlakunya lepas 10 tahun, rumah kita selalu berlakunya trip. Mana something is not right. Mana engage lah ataupun dapatkan juru pakar elektrik untuk menyemak semula. Kat mana berlakunya lintas pintas. Jangan sampai rumah kita terbakar baru kita sedar, berlakunya overloading. Sikap ini perlu diubah dalam diri masyarakat kerana mampu mengurangkan risiko kebakaran. Malah dalam piawaian Persatuan Kejuruteraan Elektrik AEE, sistem pendawaian terbuka perlu diganti semula dalam tempoh 15 hingga 20 tahun. Sementara itu, kejayaan atlet Paralimpik Sarawak Bonnie Buyao Gustin pecah rekod dunia dalam acara angkat berat di Kejohanan Dunia di Kazakhstan terima pujian Kerajaan Sarawak. Malah ia merupakan pencapaian yang membanggakan bukan sahaja di bumi kenyalang tetapi mengharumkan nama Malaysia di persada dunia. Ini adalah satu kebanggaan kepada kita, terutama sekali kepada mereka yang kurang upaya. Dia menunjukkan bahawa walaupun kita dari segi bentuk badan ataupun ada kecacatan, ia juga boleh menunjukkan bahawa dengan ketekunan, dengan semangat yang tinggi, kita juga boleh berjaya dalam bidang-bidang yang kita minati. Kata Abdul Karim, Kerajaan Sarawak akan memberi insentif khas kepada Boni atas kejayaannya itu. Boni lakukan kejayaan cemerlang ketika menyertai kejohanan angkat berat Paralimpik dunia dengan merangkul 2 pingat emas. Lebih manis, beliau pecahkan rekod dunia yang diciptanya pada tahun 2018. Sekian khabar dari Sarawak untuk hari ini.